Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu berharap agar anda semua berada dalam keadaan sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Saya Muhammad Zairul bin Saleh, guru geografi tingkatan 6 yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6, Tunku Abdul Rahman Putra, Sabak Benam. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tentang tajuk kesan pembandaran terhadap alam sekitar semester 1 subjek geografi tingkatan 6. Cikgu berharap pelajar-pelajar sudah bersedia untuk kita sama-sama belajar dalam mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini, pelajar akan dapat mengenal pasti dan menghuraikan kesan pembandaran terhadap alam sekitar fizikal. Pembangunan yang pesat akan membawa kesan terhadap alam sekitar fizikal dan kawasan sekitarnya. Oleh itu, hari ini kita akan membincangkan kesan pembandaran terhadap alam sekitar fizikal. Untuk pengetahuan pelajar, terdapat 6 faktor utama dalam kesan pembandaran terhadap alam sekitar fizikal, iaitu yang pertama, kemerosotan kualiti alam sekitar. Yang kedua, pencemaran alam sekitar fizikal di bandar. Yang ketiga, proses pembandaran alam sekitar fizikal bandar. Yang keempat, pulau haba bandar. Yang kelima, kesan pencemaran udara dan jerebu terhadap penduduk bandar. Dan yang keenam, kesan pembandaran terhadap penduduk bandar. Seterusnya, kita akan mengupah dan membincangkan satu persatu faktor tersebut. Mari kita lihat faktor yang pertama, iaitu kemerosotan kualiti alam sekitar. Terdapat 4 faktor yang menyebabkan kemerosotan kualiti alam sekitar, iaitu yang pertama adalah peningkatan suhu setempat atau pulau haba bandar. Yang kedua, kejadian hakisan dan tanah runtuh. Yang ketiga, banjir dan banjir kilat. Dan yang keempat adalah ancaman kepupusan kepelbagaian biologi. Peningkatan suhu setempat atau pulau haba bandar adalah disebabkan oleh kekurangan kawasan hijau dan bandar untuk pembinaan bangunan konkrit telah menyebabkan darjah keselesaan penduduk menurun. Selanjutnya, pembinaan bangunan konkrit dan jalan bertar berturap akan memerangkap haba pada waktu siang menyebabkan suhu meningkat. Pertambahan industri dan pertambahan kenderaan yang mengeluarkan asap pencemar juga menyebabkan berlakunya pulau haba bandar. Faktor kedua dalam kemerosotan kualiti alam sekitar ialah kejadian hakisan tanah runtuh. Hakisan tanah dan tanah runtuh berlaku akibat aktiviti pemotongan, penirisan, perataan bukit dijadikan tapak perumahan bagi menampung pertambahan penduduk bandar yang pesat. Aktiviti penebus gunaan atau penimbusan dan penambakan kawasan tanah lembap untuk dijadikan tapak perumahan dan guna tanah bandar yang lain. Impaknya, wujud kesan gegalur menjadikan struktur cerun bukit menjadi tidak stabil dan gerakan jisim akan meningkatkan dan akhirnya berlakunya tanah runtuh. Faktor yang ketiga, banjir dan banjir kilat. Dalam faktor ini, pembangunan tanah untuk pertempatan dan industri telah memusnahkan kawasan tadahan dan simpanan air yang berada di kawasan bandar atau pinggir bandar. Selain itu,
penurapan muka bumi yang berlebihan meningkatkan kadar air larian permukaan dalam bandar. Sikap penduduk yang suka melakukan pembuangan sisa domestik dan sampah sarap ke dalam sistem parit dan saliran menyebabkan sistem saliran tersumbat. Kesannya, daya tampung sistem saliran dalam bandar menjadi rendah dan akhirnya memudahkan berlakunya banjir kilat. Faktor terakhir dalam kemerosotan kualiti alam sekitar ialah ancaman kepupusan kepelbagaian biologi. Ini kerana kerosakan ekosistem seperti ekosistem paya atau tanah lembap, hutan di zon pinggir bandar untuk dijadikan tapak perumahan, kawasan industri dan sebagainya. Begitu juga apabila berlaku rebakan bandar, maka kawasan hutan dan paya di pinggir bandar dimusnahkan. Kesannya, pelbagai spesies flora dan fauna akan musnah, akhirnya mengganggu rantaian makanan akibat penerokaan hutan dan kawasan baharu. Haiwan terpaksa berpindah ke tempat lain untuk mencari habitat yang sesuai. Baiklah pelajar-pelajar, kita lihat pula faktor kedua dalam kesan pembandaran terhadap alam sekitar fizikal, iaitu pencemaran alam sekitar fizikal di bandar. Dalam faktor pencemaran alam sekitar fizikal di bandar ini, terdapat 7 faktor yang menjadi penyebab utama pencemaran alam sekitar bandar. Pencemaran udara merupakan punca dalam pencemaran alam sekitar fizikal. Pertambahan penduduk bandar menyebabkan pertambahan bilangan kenderaan, sama ada kenderaan persendirian ataupun pengangkutan awam. Pelepasan bahan-bahan pencemar seperti karbon monoksida, asap dan jelaga oleh kenderaan akan semakin bertambah ke atmosfera bandar. Pertambahan kilang juga membebaskan asap, partikel terampai, gas dan lain-lain yang boleh mencemari udara dan akan menyebabkan berlakunya masalah jerebu. Punca seterusnya adalah pencemaran air. Pembuangan sisa kumbahan dari penduduk bandar menyebabkan pencemaran air disebabkan bakteria oleh E. coli. Pembuangan sisa domestik dan sisa pembinaan menyebabkan pencemaran air melalui pembuangan sisa pepejal. Selain itu, berlaku pelepasan sisa toksik dari kilang ke sistem saliran di bandar. Air yang tercemar akan meningkatkan kadar biological on demand ataupun BOD. Punca seterusnya, pencemaran sampah sarap. Ia dilakukan oleh penduduk yang membuang sisa pepejal dan sampah sarap di merata-rata tempat, sama ada di daratan ataupun di dalam longkang, yang akhirnya menyekat aliran air di longkang saluran air. Seterusnya, menyebabkan banjir kilat di kawasan rendah apabila hujan lebat berlaku, di mana larian air permukaan berlaku dengan giat akibat permukaan bandar yang tidak telap air. Peningkatan suhu setempat atau pulau haba bandar adalah punca seterusnya. Pengurangan kawasan hijau dan badan air di bandar untuk pembinaan bangunan konkrit dan bangunan pencakar langit akan mengurangkan pergerakan udara. Begitu juga dengan permukaan bumi, bandar yang kebanyakannya disimen dan ditar akan menyerap banyak haba pada waktu siang dan akhirnya membentuk pulau haba bandar. Selanjutnya, pencemaran bau dan bunyi adalah punca bagi pencemaran alam sekitar fizikal. Pencemaran sampah sarap akibat pembuangan sisa domestik seperti dari perumahan, premis perniagaan, industri dan lain-lain.
Bau busuk pula datangnya dari tempat pembuangan sampah sarap. Bunyi bising berpunca daripada kenderaan, jentera membina bangunan dan jana kuasa kilang yang beroperasi 24 jam. Seterusnya, hakisan tanah dan tanah runtuh. Aktiviti memotong, meneres dan meratakan bukit untuk dijadikan tapak binaan perumahan akan menyebabkan berlakunya hakisan tanah. Apabila hujan lebat turun dan juga berlaku proses resapan air ke dalam tanah yang menjadikan struktur tanah longgar dan akhirnya akan berlaku kejadian tanah runtuh. Punca terakhir ialah gangguan terhadap ekosistem. Berlaku kerosakan ekosistem paya dan hutan terutama di zon pinggir bandar untuk dijadikan tapak binaan perumahan dan perindustrian. Ini akan memusnahkan pelbagai spesies flora dan fauna dan akhirnya mengganggu habitat haiwan dan seterusnya mengganggu rantaian makanan. Pelajar-pelajar, mari kita bincangkan pula faktor ketiga, kesan pembandaran terhadap alam sekitar fizikal, iaitu proses pembandaran terhadap alam sekitar fizikal bandar. Proses yang pertama berlaku ialah pertambahan bilangan penduduk. Bilangan penduduk yang semakin meningkat di bandar turut meningkatkan penggunaan kenderaan bermotor seperti kereta, bas, lori dan juga motor. Pertambahan bilangan kenderaan meningkatkan kadar pencemaran udara di bandar. Seterusnya, proses kedua ialah berlaku perubahan kegiatan ekonomi. Dalam proses ini, pertambahan penduduk menyebabkan berlakunya peningkatan kawasan komersial dan perindustrian. Hasil pertambahan kawasan komersial dan industri meningkatkan kadar pencemaran udara dan pencemaran air. Proses ketiga pula ialah berlakunya perubahan gaya hidup penduduk. Peningkatan pendapatan penduduk meningkatkan penggunaan barangan seharian dan menambahkan kuantiti sampah sarap yang akhirnya menyebabkan pencemaran air, pencemaran darat melalui pembuangan sampah sarap. Proses yang terakhir ialah berlakunya perluasan sempadan bandar. Pertambahan bilangan penduduk di kawasan bandar menyebabkan banyak perumahan dan pembinaan baharu perlu dibina. Akhirnya berlaku pencemaran air akibat pembuangan sisa domestik ke dalam longkang dan seterusnya ke sungai. Faktor yang keempat, yang utama pula ialah Pulau Haba. Dalam faktor ini, kita akan lihat bagaimana faktor fizikal yang menyebabkan Pulau Haba bandar. Permukaan bandar yang bersifat tepu bina dengan bangunan dan jalan raya serta sistem pengangkutan lain berbanding kawasan luar bandar telah menjadi faktor terjadinya Pulau Haba bandar. Begitu juga dengan keadaan susur atur bangunan di kawasan bandar yang tidak sekata mampu memerangkap bahangan daripada matahari dan menjadikan pergerakan angin adalah terhad serta menjadikan kawasan persitaran menjadi panas. Keadaan permukaan bandar yang bersifat tidak telap air seperti permukaan bersimen dan betah, keadaan ini akan menyebabkan kadar air larian permukaan meningkat dan wujudnya haba pendam dari bahangan matahari pada siang hari dan dibebaskan pada malam hari. Faktor seterusnya yang menyebabkan Pulau Haba bandar ialah kekurangan kawasan takungan air ataupun badan air. Badan air ialah kawasan yang mempunyai air seperti kolam, tasik dan sungai.
kekurangan kawasan ini akan menyebabkan kelembapan bandingan udara adalah rendah yang menyebabkan udara di bandar menjadi panas. Kekurangan kawasan hijau juga boleh menjadi penyebab berlakunya pulau haba bandar kerana kandungan oksigen berkurangan dan seterusnya kelembapan bandingan udara adalah rendah. Keadaan ini menjadikan kawasan bandar panas. Seterusnya, pertambahan bilangan industri dan kenderaan juga menghasilkan bahan pencemar udara seperti gas karbon dioksida, karbon monoksida, sulfur dioksida dan habuk yang akan menyebabkan udara di bandar menjadi semakin panas. Akhir sekali, penyebab berlakunya pulau haba bandar adalah kepadatan penduduk di bandar. Ini adalah melalui metabolisme tubuh badan manusia yang mengeluarkan haba dari badan. Ini akhirnya boleh meningkatkan suhu di dalam bandar dan menjadikannya lebih panas. Selanjutnya, mari kita lihat pula kesan utama yang kelima, iaitu pencemaran udara dan jerebu terhadap penduduk bandar. Di dalam faktor ini, terdapat 6 kesan pencemaran udara dan jerebu terhadap penduduk bandar. Pelajar-pelajar, mari kita lihat satu persatu kesan tersebut. Kesan pertama adalah masalah kesihatan penduduk. Ini kerana penduduk terdedah kepada pelbagai jenis penyakit seperti lelah, asma, radang paru-paru, sakit kerongkong, batuk dan sakit mata yang berpunca dari bahan-bahan pencemar udara. Kesan kedua ialah pengurangan jarak penglihatan. Partikel terampai seperti debu dan habuk berupaya menyerap dan menyerap cahaya matahari dan menyebabkan pandangan manusia menjadi kabur dan jarak penglihatan terhad. Kesannya akan mengganggu aktiviti harian dan sosial manusia. Kesan ketiga ialah menyebabkan aliran trafik terganggu. Hal ini kerana pengurangan jarak penglihatan akibat jerebu mengganggu aliran trafik dalam bandar. Risiko kemalangan kenderaan berlaku adalah tinggi. Ini membataskan pergerakan penduduk yang menggunakan kenderaan. Kesan keempat ialah mengganggu aktiviti ekonomi harian penduduk. Hal ini berlaku apabila indeks pencemaran udara atau IPU semakin meningkat melebihi tahap berbahaya. Darurat jerebu boleh diisytiharkan. Kesannya, kegiatan aktiviti ekonomi penduduk tergendala. Kesan kelima pula ialah mengganggu aktiviti sosial penduduk. Misalnya, beriadah dan bersukan khususnya di kawasan lapang dan terbuka. Ini termasuk juga gangguan ke atas aktiviti persekolahan. Kesan terakhir daripada kesan pencemaran udara ialah kejadian hujan asid ke atas penduduk bandar. Fenomena ini boleh menjejaskan kesihatan penduduk. Contohnya, penyakit kulit dan keracunan makanan. Serta boleh melunturkan dan menghakis warna cat pada bangunan. Faktor utama yang terakhir ialah kesan pembandaran terhadap penduduk bandar. Terdapat 5 faktor dalam kesan pembandaran terhadap penduduk bandar. Faktor yang pertama ialah masalah perumahan atau hartanah. Masalah ini berkaitan kekurangan perumahan kos rendah dan sederhana. Hal ini kerana nilai hartanah sangat mahal. Penduduk miskin tidak mampu memiliki atau menyewanya. Oleh itu, mereka terpaksa tinggal di pertempatan setinggan dan wujud masyarakat gelandangan yang tiada tempat tinggal.
akhirnya mewujudkan kawasan rumah setinggan terutama di negara sedang membangun. Faktor kedua ialah berkenaan masalah pekerjaan atau kemiskinan bandar. Masalah pengangguran dan kemiskinan bandar meningkat di bandar akibat persaingan mendapatkan pekerjaan. Peluang pekerjaan adalah terhad berbanding dengan penduduk bandar yang ramai dan sesetengahnya tiada kelulusan serta kemahiran. Akan berlaku juga persaingan antara penduduk tempatan dengan warga asing untuk mendapatkan pekerjaan. Akhirnya, mewujudkan golongan miskin tegar di dalam bandar. Faktor ketiga ialah perebakan penyakit di kawasan tertentu. Contohnya seperti Setinggan. Hal demikian kerana persekitaran Setinggan yang sangat kotor dan padat penduduk akan memudahkan berlakunya penularan penyakit berjangkit seperti demam denggi, H1N1 dan taun. Selain itu, masalah sistem pembentungan yang tidak teratur juga boleh menyebabkan kesihatan penduduk terjejas. Faktor keempat ialah kos hidup bandar yang tinggi. Peningkatan harga barang keperluan tidak sepadan dengan peningkatan pendapatan. Kos pengangkutan meningkat ekoran kenaikan harga minyak dan juga kenaikan kadar tol. Kos perkhidmatan kesihatan dan pendidikan, utiliti dan perkhidmatan bandaran yang dikenakan kepada penduduk. Perbelanjaan isi rumah, tempat kediaman, makanan dan pengangkutan semuanya meningkat. Faktor kelima dan terakhir ialah masalah sosial bertambah. Masalah sosial atau keselamatan di mana berlaku kadar jenayah yang tinggi, maksiat, pelacuran serta penyalahgunaan dadah kerana kos dan tekanan hidup yang tinggi di bandar. Nilai murni sosial merosot akibat dipengaruhi oleh budaya luar yang liar seperti kewujudan, disko dan pub. Ikatan kekeluargaan juga menjadi longgar. Akhirnya berlaku keruntuhan nilai moral seperti gejala gay dan lesbian. Baiklah pelajar sekalian, kita telah pun sampai ke akhir topik. Namun sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, marilah kita bersama-sama menguji minda bagi melihat sejauh manakah pemahaman pelajar tentang tajuk yang telah saya terangkan sebentar tadi. Saya berharap para pelajar sudah bersedia untuk menjawab soalan berikut. Soalan yang pertama, nyatakan 6 faktor utama kesan perbandaran terhadap alam sekitar fizikal. Sudahkah pelajar mendapat jawapannya? Ya, betul. 6 faktor tersebut ialah pertama, kemerosotan kualiti alam sekitar. Kedua, pencemaran alam sekitar fizikal di bandar. Ketiga, proses pembandaran terhadap alam sekitar fizikal bandar. Dan keempat, pulau harbour bandar. Yang kelima, kesan pencemaran udara dan jerebu terhadap penduduk bandar. Dan yang keenam ialah kesan perbandaran terhadap penduduk bandar. Baiklah pelajar, kita ke soalan yang kedua. Soalan kedua adalah, berikan 4 kesan pencemaran alam sekitar fizikal di bandar. Dapatkah pelajar menjawabnya? Jawapan mengenai soalan kedua ialah, pertama, pencemaran udara. Ini adalah disebabkan oleh bilangan kenderaan dan pengangkutan yang bertambah mengeluarkan asap berlebihan. Kedua, pencemaran air. Keadaan ini adalah disebabkan pembuangan sisa domestik dan kumbahan
dari kawasan penduduk dan pusat komersial. Ketiga, pencemaran bunyi dan bau. Pencemaran bunyi disebabkan oleh kenderaan, jentera pembinaan dan jana kuasa kilang yang beroperasi 24 jam sehari. Manakala, pencemaran bau disebabkan oleh tempat pembuangan dan pengumpulan sampah. Sampah yang tidak dikutip juga akan mengeluarkan bau yang busuk. Dan yang terakhir, yang keempat, pencemaran sampah sarap. Pembuangan sampah sarap secara merata-rata telah menyebabkan keadaan bandar menjadi kotor dan akan menyebabkan longkang tersumbat dan seterusnya menyebabkan banjir kilat. Begitulah jawapan bagi soalan kedua. Baiklah para pelajar sekalian, sekian saja untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga kita dapat berjumpa lagi untuk sesi pembelajaran yang akan datang. Untuk itu, sekian dan terima kasih daripada saya.